Baru-baru ini, satu video tular di media sosial merakam aksi seorang lelaki Melayu merokok di gerai mamak dan bertindak agresif terhadap juru kamera yang cuba merakam kejadian itu. Menerusi video tersebut, pakar kardiologi Ezman Sharif menggambarkan seorang lelaki berpakaian t-shirt biru tua sedang merokok di lokasi gerai mamak yang tidak didedahkan. Apabila menyedari bahawa dia sedang dirakam, lelaki itu bertindak balas dengan agresif, cuba menyerang ke arah juru kamera sebelum dihalang oleh rakannya. Keadaan bertambah buruk apabila lelaki itu mengejek juru kamera dengan jari tengah. Ezman Sharif dalam caption yang mengiringi video itu menyatakan kebimbangan terhadap kejadian itu. Beliau mengeluh kekurangan penguatkuasaan terhadap individu yang secara terbuka melanggar larangan merokok di kawasan makan, menekankan keperluan untuk langkah lebih ketat untuk melindungi kesihatan awam. Dan all the